L-O-G. Say L-O-G. Log. M-O-N. Mon. B-E-T. Bat. B-E-T. Bet. Bet. B-O-D. Bod. M-O-T. Mat. M-E-D. Met. R-I-P. Rip. M-O-N. Mon. P-A-R. Par. M-U-T. Mut. D-U-P. Duck. P-O-N. Pon. N-U-G. Nug. T-A-M. Tam. I will say word, say the spelling. Okay? D. Duct. Duct spelling. D-U-T. Palm. P-O-M. Bug. B-O-G. Big. B-I-G. Bag. B-A-G. Sab. S-A-B. Feb. F-E-B. Med. M-E-D. Mud. M-U-D. Mid. M-A-D. Mid. M-I-D. Fip. F-I-P. Sip. S-I-P. Top. T-O-P. Mop. M-O-P. Mat. M-A-T. Can. C-A-N. Can. C-U-N. Fast. F-A-S. Very good.